내리면 또 다음에 또 우수한 바오리 디발란 문치가 왕따리 또 mengecualikan beberapa perkhidmatan tentulah sesuatu yang telah dituntut selama ini. Tapi alangkah baik sekiranya GST sama sekali dihapuskan supaya kita tak sepenuhnya begitu susah payah untuk setiap tahun buat pindahan ini, pindahan ini, pengecualian sana, pengecualian sini. Saya rasa janganlah susahkan rakyat lagi. Dan kita tahu bahawa GST akan mengumpulkan dana sebanyak 45 bilion setahun. Di mana kalau kita lihat daripada negeri Pulau Pinang saja, di antara 2015 dan 2016 sebanyak 5.8 bilion ringgit telah dikutip. Yang di antara ini termasuk kerajaan negeri, perkhidmatan dan projek-projek pembangunan yang dijalankan oleh pihak kerajaan negeri ataupun kerajaan tempatan pun dikenakan GST. Dan sekiranya ini adalah untuk suatu projek beruntung, memang kami boleh faham. Sekiranya dah laksanakan GST, itu tidak bermakna kita sokong GST, tapi dari segi prinsip nak hapuskan GST, tapi sekiranya terpaksa pula kena GST, mengapakah pihak kerajaan persekutuan tidak boleh menimbang cadangan bukan sahaja daripada negeri Pulau Pinang tapi semua negeri-negeri lain? Mengapakah GST juga dikenakan ke atas projek-projek pembangunan? Contohnya buat jalan. Tadi yang betul. Buat jalan ialah untuk kegunaan awam. Buat longkang. Buat dewan. Buat pasar. Buat kompleks penjaja. Ini semua dikenakan GST. Dan tambahan 6% ini membebankan kerajaan-kerajaan negeri dan kerajaan tempatan. Saya tahu bahawa, saya rasa semua tahu bahawa apabila sesuatu projek dijalankan, marginnya 6% adalah perbezaan di antara sama ada projek ini beruntung ataupun akan terbiar atau terbengkalai. Dan itulah sebabnya saya sekali meminta sekiranya pihak kerajaan persekutuan berdegil-degil ingin laksanakan GST, sekurang-kurangnya timbangkanlah jangan dikenakan ke atas projek-projek awam untuk kepentingan awam yang bukan laba oleh pihak kerajaan negeri ataupun kerajaan persekutuan. Ini bukan hanya untuk Pulau Pinang saja. Ini ialah untuk semua kerajaan negeri. Sekiranya macam persatuan-persatuan awam boleh menikmati itu pengecualian, mengapa tidaknya sebuah kerajaan? Dan inilah yang saya tidak faham dan tidak terima. Dan sekali lagi seperti yang saya sebut sebelum ini, bahawa adakah kita setiap kali akan berikan pengecualian? Setiap kali pengecualian sana, pengecualian sini, pengecualian sana. Langkah yang lebih berkesan, hapuskan sama sekali. Kalau dihapuskan, bukan sahaja Yang Berhormat Timbalan Menteri tak payah begitu bersusah payah. Beliau pun akan dapat syukur dan terima kasih daripada rakyat, 30 juta rakyat Malaysia. Itu yang kita minta dari yang betul. Kerana ini satu isu substantif. GST menyelamatkan khazanah negara Malaysia, tetapi ia menyusahkan rakyat. Sekiranya disebut bahawa oleh kerana GST 45 bilion kita mampu bayar BRIM, tapi jangan lupa kos BRIM setiap tahun hanya 7 bilion. Takkan kerajaan persekutuan anggap rakyat macam bodoh bahawa bila diangkat 45 bilion diberikan kembali 7 bilion kerajaan persekutuan adalah wira? Tidak, Datuk Ketua. Kerana ini sebenarnya sesuatu cukai yang tidak harus dikenakan kerana ia pula kena ke atas orang biasa. Selalu disebut ikan kembung dikecualikan pembayaran GST. Tapi jangan kita lupa apabila ikan kembung dibawa ke pasar, kos pengangkutannya pun dikenakan GST. Itulah sebabnya jangan kerana sesuatu dikecualikan bayaran, ia tidak berbana, ia tidak dibebankan atau dikenakan GST. Kerana kos-kos sampingan untuk membuat perkhidmatan ataupun barangan ini pun dikenakan GST. Oleh itu, GST
ada kesan sampingan. Jangan cakap bahawa pengecualian ini adalah segala-galanya. Selalu disebutkan, oh kita kenakan GST tapi kita ada pengecualian. Yeah. So itu bermakna tidak kena GST, tak betul. Kerana kos sampingannya pun di GST-kan. Dan itulah sebabnya kesan GST besar. Kesan GST meluas. Kesan GST sampai ke akar mubi. Pergi pasar, Datuk Yang Pertua. Semua suri rumah buat aduan. Semua barang mahal. Mengapa tak dengar, mengapa suara ini tak dengar oleh ahli parlimen Barisan Nasional? Buatlah jualan murah. Apa guna ya. Buat kempen jualan murah? Ya, kerana ia hanya untuk satu bulan satu kali. Yang kita mahu bukan kempen jualan murah sebulan sekali. Kita mahu tiap-tiap hari. Ya, Mak, ya. Cukup, bukan ya, Mak. 5 tahun sekali, bukan setahun sekali, bukan sebulan sekali. Kita mahu tiap-tiap hari. Dan hanya dengan hapuskan GST, barulah kita boleh menikmati jualan murah. Ya, ini di bawah usul khusus ni, Mat. Usul khusus di bawah subsection ya. Yang tak payah masuk perkara-perkara dasar ya, Mat. Ya. Bukan ini GST kerana kita sebut tentang pengecualian. Dan bila kita sebut tentang pengecualian, tak bermakna ia tak dikenakan GST. Dia masih dikenakan GST. Ya. Dan kalau GST tak ada kesan kepada rakyat, mengapa pula ahli parlimen sekarang Barisan Nasional buat jualan murah sentuhan hati? Tipu orang punya. Kerana kita tak mahu 5 tahun sekali saja. Kita tak mahu jualan murah sebulan sehari. Kita mahu rakyat macam harimau mahu. Hari-hari mahu. Tiap-tiap hari kita mahu jualan murah tiap-tiap hari. Itulah permintaan yang kita buat. Janganlah susah pada rakyat lagi. Hapuskan GST sama sekali. Ya, cukup. Saya belum habis. Habiskan ya, Mamat. Ya, saya boleh sambung dah. Habis. Tak apa. Saya minta Yang Berhormat Jelun. Yang Jelun tahu tentang ekonomi. Saya tahu. Beliau tahu tentang ekonomi. Kesannya, kalau GST dikekalkan, kita tahu ia akan naik lagi. Yeah. Macam dengan Singapura, 3% jadi 90%. Jangan-jangan Malaysia pun ikut 6% naik 3 kali ganda jadi 18%. Masih ingat rakyat Singapura, rakyat merana semua akan jadi parah. So itulah sebabnya lebih baik kita hapuskan GST sama sekali. Sekian, terima kasih. Ya, sila Pak Menteri. Ya, Muhammad. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Pung. Terima kasih Bagan.